Ini kita beli printer HP. Harganya RM299. So it's just a basic printer, boleh print, copy and scan. Okay, no wireless. So yeah, jom kita unboxing. Abu. Abu! Abu! Hey! What are you doing? Hey! Abu! Abu! Okay, actually, printer lama aku tiba-tiba rosak. Tak tahu kenapa. So, nak tak nak kan nak beli printer baru. Printer lama aku pun dah pakai lama daripada tahun 2010 kalau tak silap, masa tu saya beli rumah. So sampai dah sekarang 2021, so 10 tahun adalah. So memang dah sampai masa dia lah untuk dia pergi selama-lamanya. So sedih juga sebab body dia ok, tak nak apa rosak pun. Cuma tiba-tiba je nak print, tak boleh, kertas dia tak boleh nak masuk ke bawah. Suspek kira warna dia rosak ke apa ke. So nak repair pun rasanya tak mengurang sangat lah. So ini set ni yang baru saja untuk work from home ni. Tak apalah, tahu lah, tak apalah. Okay, so oh, okay. Oops. So finally set up my printer. So just on this. Okay. Okay, siap. Ya. Kertas. Kertas mana kertas?
what you doing? Naku, what you doing? What are you doing here? One, two, wow! Hebat! Wow, abu! Wow! Bu, oh, abu. Abu. Oh, sepat lah. Wow, abu berdiri. Wow. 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 Abu. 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 Nak kotak. Nah. Nah. Hey. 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 Hey, Abu. Hey. Hey. Oh. Mama yang lagi. Woo! Hey! Hey! Chik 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 chik. No, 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 no. No, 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 no. Wow. Patah gigi tu. Nenek tak ada gigi. Nenek tak ada gigi. Nenek tak ada gigi. Patah nanti giginya gigi. Biasa Nadia. Biasa Nadia. Wah. Biasa Nadia ni. No. No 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 no. Biasa Nadia. Geram. Geramnya. Geram.